بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده الصيام والقيام. الحمد لله على نعمة الإسلام والصلاة والسلام على المبعوث بأحسن الحديث وبأحسن الأحكام وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wattaba'a hudahu ila yumiddin amma ba'd Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana dengan limpah kurnia Allah kita dapat meneruskan lagi siri tadabbur al-Quran Dalam siri kali ini kita pilih sempena dengan kedatangan bulan Ramadhan Al-Mubarak Syahrun Mubarakun bulan yang diberkati sebagaimana kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Atakum Ramadhan Wahwa Syahrun Mubarak Nabi mengatakan datang kepada kamu Ramadhan dan Ramadhan itu bulan yang diberkati Maka para ulama' Rahimahumullah Beberapa, beberapa bulan Sebelum kedatangan Ramadhan Mereka telah membuat persiapan Di antara persiapan awal Yang dibuat Iaitulah mereka berdoa Wa balighna Ramadhan Allahumma sallimna ila Ramadan Ya Allah rezekikan kepada kami sampai ke bulan Ramadan Wasallim lana Ramadan Dan juga rezekikanlah kami dapat beribadat sepenuhnya pada bulan Ramadan Wa tasallamhu minna mutaqabbala dan kabulkanlah apa yang telah kami lakukan sepanjang Ramadan dan juga sebelumnya artinya mereka telah membuat persiapan jadi di antara persiapan lagi mengulang kaji hukum hakam yang berkaitan dengan puasa Alhamdulillah di antara perkara yang ajaib dalam bak Ramadan ini kalau kita tengok di dalam ayat puasa sebagaimana yang telah kita tengok di surah al-baqarah bermula daripada ayat 183. Al-Baqarah 183. Tamaknya ayat puasa pada ayat 187 dan dihitamkan ayat puasa itu dengan ayat 188 arahan supaya meninggalkan mengambil ataupun makan harta secara batil InsyaAllah kita cuba Tadabur secara ringkas Kalau nak tafsir ayat ni Memang panjang lah Satu ayat yang pertama pun Hukum puasa tu sudah satu hari Tapi Mengambil berkat kedatangan Ramadan Dan persiapan kita juga Untuk memahaminya Kita baca walaupun secara ringkas insyaallah Mari kita baca ayat dulu a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim ikut serentak ya sekaligus sebab ambil masa cepat يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له Wa antacumu khairulakum in kum tعلمun Allah Subhanahu Wa Taala mulakan ayat ini dengan perintah Ya Ayuhal Ladi Naamanu Ya Ayuhal amanu Naamanu Wahai orang yang beriman kata di para ulama tafsir Kenapa ayat arhan ini dimula dengan ya lazina amanu wahai orang beriman sebab ayat ini akan bercakap tentang hukum bila dia bercakap tentang hukum siapakah orang yang akan mendengar nasihat ataupun arhan ini Jawapannya sudah tentu orang-orang yang beriman orang yang tak beriman dikata peduli apa ini bukan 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 saya punya arhan jadi Allah Ta'ala mulakan Ya ayuhallazina aman Oleh itu Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Seorang sahabat Nabi Ibnu Mas'ud kata Iza sami'ta Allah Ya'qul Apabila kamu mendengar Allah Subhanahu Ta'ala Berfirman Ya ayuhallazina amanu Wahai orang-orang yang beriman Fa'ar'iha sam'ak buka telinga kamu buka minda kamu fa innahu khairun tu'maru bih kerana di sana akan terdapat kebaikan yang Allah nak suruh kita buat au syarrun tunha anhu ataupun perkara yang tidak baik Allah nak larang kita ini kata-kata Ibnu Mas'ud ia menunjukkan kepada fiqh, fiqh faqihnya seorang sahabat yang dikenali dengan nama Ibnu Mas'ud kerana dia ini termasuk daripada a'lamul ummah bil Quran di antara orang yang alim dalam bidang al-Quran. Itu baru ya ayyuhal amanu. Kata di para ulama menunjukkan bahawa apabila Allah Taala sifatkan panggilan ini kepada orang yang beriman menunjukkan bahawa orang yang melakukan puasa orang yang beriman dan siapa yang meninggalkannya tanpa keuzuran yang dibenarkan oleh syarak maka orang itu naqsun fil iman orang yang kurang iman dia lemah iman dia tidak kuat dia, dia maka kita jelah di sini kemudian Allah Taala sebut kutiba alaikum kutiba alaikum artinya difardhukan ke atas kamu apa makna difardhukan makna diwajibkan ke atas kamu berpuasa bila sebut tentang puasa, apa makna puasa? Puasa itu dengan makna al-imsak. Menahan diri daripada sesuatu perkara. Itu makna puasa dari sudut bahasa. Kerana itu apabila Sayyidah Maryam dia bawa balik anak dia Isa, kan? Bising satu kampung. Laqad ji'ti shay'an Maryam kamu bawa mari benda pelik ni benda berat ni bawa balik anak tanpa suami Maryam kata inni nazartu rahmani sawma aku dah bernazar nak puasa hari ni mana puasa tak bercakap kita pun boleh juga kenapa orang mari duduk bercakap yang pelik-pelik kat kita kita tak sukalah uh, nak mengumpat orang walaupun mengumpat tu orang tak mengaku sekarang ni sekarang ni orang dia tukar daripada mengumpat kepada membawang nah, kita kata tak sedut bawang-bawang lah cakap mengumpak je ya. mari orang cakap tak baik dengan kita kita kata aku puasa ini dengan makna aku tak nak bercakap boleh dikatakan digunakan perkataan semikian dan bila kita kata puasa itu dalam sudut definisi syaraknya ialah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa jadi kena tarikh itu kena huraian perkara yang membatalkan puasa itu apa Perkara yang batalkan puasa itu yang disepakati oleh para ulama Iaitulah makan Minum Melakukan persetubuhan Bagi orang, orang perempuan apabila datangnya haid ataupun nifas Maka secara otomatik batallah puasa Ada lagilah beberapa perkara Yang diperbincangkan seperti muntah dengan sengaja Masuk benda-benda dalam rongga Itu dia panggil perbahasan Maka diperdukan ke atas kamu puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum sebagaimana yang telah diperdukan ke atas orang-orang yang dulu daripada kamu. Artinya puasa ini bukan hanya disyariatkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat dulu pun telah puasa. Tengok Maryam orang-orang dulu Isa sendiri kata wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati dan, maka jadi puasa ni telah dikenali oleh orang dahulu bahkan di zaman jahiliah pun orang tahu puasa dalilnya sewaktu nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah dia tengok puak-puak -pua Yahudi puasa nabi tanya puasa apa ni dia orang puasa pada hari Ashura sebab apa dia kata hari Ashura itu hari Allah Ta'ala selamatkan Nabi Musa AS daripada Fir'aun Maka kami berpuasa kerana syukur kepada Allah Ta'ala Kita hari ni kalau kita nak syukur Kita puasa ke tidak? Eh? Tak puasa kita bawa jamuan pula ha, ah, Syukur kan? Nabi SAW sendiri Apabila ditanya tentang banyak dia puasa pada hari Isnin Dengan hari Khamis Nabi kata hari Isnin hari aku dilahirkan Jadi aku puasa syukur Jadi kalau kita rasa nak sambut hari jadi pula Tak, kita puasa gitu. Jangan belah kek. Nah, dia kata eh lah, pelik ni orang nak cari nak makan ya kita ni. Yang pentingnya bukanlah dalil untuk belah kek pada hari hari jadi dengan cerita puasa tadi. Yang kita nak katanya kama kutiba ala allazina min qablikum dari sudut asal puasanya ada. Cuma kaifiat puasa daripada jam berapa sampai pukul berapa berakhir itu berbeza. Orang dulu dia puasa 23 jam ataupun lebih. Dia berbuka puasa bila? Antara Maghrib dengan Isya Itu je yang waktu boleh buka puasa Mula-mula disyariatkan Islam juga seperti itu Kita hanya boleh buka puasa Maghrib dengan Isya Jadi masalah banyak Waktu itulah nak salat Waktu itulah nak makan Macam-macam benda yang kita nak buat Hanya di antara masa itu Dan Kalau sekiranya seorang itu tertidur Tertidur lepas solat maghrib contohnya sambil duduk tunggu isteri dia hidang makanan dia tidur bila dia tidur tak boleh lagi makan mana dua saya sama ada waktu masuknya waktu insya ataupun dia tertidur selepas maghrib maka dia tak boleh makan itu di awal Islam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam susah hati dia apabila dia tengok sahabat-sahabat dia ni ada yang rebah ada yang pengsan kerana tak cukup masa mereka bekerja kuat siang harinya tiba-tiba waktu nak buka puasa pula tak ada saat sempat nak makan jadi asal puasa itu dikenali oleh orang-orang yang terdahulu cuma berbeza dari sudut dari sudut cara pelaksanaan dan kenapa Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita perbandingan perbandingan puasa kita Orang dulu kena juga Maka di sini Dari sudut psikologinya Kita ni kalau kena seorang kita ya Kita rasa berat hey, Aku je kena Orang lain tak kena Tapi kalau semua kena belakang Kita rasa bukan saya seorang Orang lain pun kena juga ha, Ini dipanggil panggil Allah SWT nak Letakkan puasa itu Biar kita terasa tidak berat Sebab bukan, bukan umat ini je Mula puasa Mula puasa orang-orang lain dulu juga sudah berpuasa kemudian di akhir ayat Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini la'allakum tattaqun iaitu inilah matlamat yang besar Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata aku nak jadikan kamu itu orang yang bertakwa para ulama tafsir kata la'alla kalau mari daripada Allah Azza wa Jalla maka dia nak sungguh bukan kata mudah-mudahan kalau kita ni kita kata mudah-mudahan semoga awak ni dapat mari dalam majlis saya itu kita harap gitu ya. Tapi Allah Subhanahu taala bila kata la'allakum tattaqun maka Allah Subhanahu taala nak hamba dia ni menjadi orang yang bertakwa. Maka di situ para ulama mengatakan bila Allah nak jadi kita ni orang yang bertakwa nak sungguh-sungguh nak beri peluang maka dibuka yang pintu takwa terluas luas dari sempitkan pintu tidak takwa. Dalam hadis yang sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, "Idza kan awwalul lailatin min Ramadan suffidati syayatin." Apabila mari pada malam pertama Ramadan syaitan-syaitan yang nakal. Dia panggil maradatul jin yang nakal-nakal ni diikat. Mereka telah diikat. Sebab apa diikat? Allah SWT nak buka peluang kepada kita kerana itu kita tengok bila bulan Ramadan masjid yang besar-besar jadi kecil betul tak? masjid yang besar jadi kecil lepas je solat air raya Masya Allah Tabarakallah masjid kecil pun jadi besar apa buktinya? buktinya bulan Ramadan orang penuh jadi masjid jadi kecil lepas masuk air raya masjid yang besar jadi masjid yang kecil pun jadi besar tak ada orang dah tinggal Pak Imam, tinggal beberapa orang yang dia ada yang masih istiqamah dengan salatul jamaah jadi kita kata ini maka sebulan Allah Ta'ala beri peluang kepada kita untuk melatihkan diri masuk madrasah Ramadan untuk kita laksanakan hidup kita di dalam suasana beribadat kepada Allah Azza wa Jalla jadi itulah matlamat yang besar pada jemaah kita kena tanda matlamat besar puasa bukan semata-mata lapar dengan dahaga lapar tu memang lah tapi puasa ah, puasa kena lapar kalau tidak orang tak panggil puasa pula kan tetapi matlamat dia bukan sekadar lapar itu naknya jadi orang bertakwa sebab itu Allah SWT sebut dalam ayat yang ke-184 nah, yang belum buka tu ambil-ambil ambil, ambil. ambil uh, mushaf ataupun buka Quran dalam handphone kita ayat puasa kita bermula daripada ayat 183 surah Al-Baqarah Kemudian Allah Ta'ala sebut Ayyaman ma'dudat Eh puasa ni bukannya lama Hanya beberapa hari saja Beberapa hari Di antara 29 hingga 30 hari Itu je yang kita kena puasa 29 hingga 30 Kan? Saya tahu ni nak puasa 31 hari Boleh tak boleh? Ni ada timbul soalan Orang pergi Mekah di awal Ramadhan Dia pergi sambut puasa di Mekah Kadang-kadang berlaku Perbezaan waktu Mekah awal sehari daripada kita Kan Jadi bila awal sehari daripada kita Orang Mekah contohnya dia akan beraya pada hari Isnin Kita di sini raya pada hari Selasa Macam mana kita nak buat Adakah kita kena puasa 31 hari ataupun tidak nah, Maka para ulama duduk buat bahasan di sini tidak ada puasa 31 hari Jadi macam mana kita nak buat? Jadi kita pada hari raya itu kita senyap lah Jangan berlut pergi takbir raya rumah kita Sebab waktu hari raya belum sampai Cuma puasa itu di antara 29-30 hari Ia memakdudat Iaitulah beberapa hari yang yang tertentu yang berbilang Kita boleh 29 hari, 30 hari Mana masa itu sekejap Timbul lagi soalan, kenapa Allah Ta'ala tak beri puasa 10 hari? Ha, menarik juga ni. Soalan-soalan ni kadang-kadang kita nak jawab payah. Dia tanya, kenapa puasa tidak diberi 10 hari? Atas minggu je. Kita kata, musim yang besar, peluang yang besar, kita tak boleh bagi masa sikit. Ada orang yang lara di peringkat awal. 10 hari pertama tak sempat lagi seduk sibuk duk kejar bazar Ramadan contohnya. Dan orang lain sibuk dengan bazar Ramadan, dia duk sibuk dengan bazar Ramadan. Dah beli macam-macam benda dia buat. Yang tak buatnya pergi masjid dengan baca Quran contohnya. Allah kata tak apa, ada lagi peluang untuk kamu 10 yang tengah. 10 yang tengah laro lagi, kamu ada 10 yang terakhir. 10 akhir tak dapat juga? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ragi ma'amfur rajulin dakhala fansalakha falam yughfarlah malu besar ataupun rugi besarlah mana-mana hamba Allah Taala ini sempat masuk bulan Ramadan berlalunya Ramadan dia tidak diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla jadi kita rasa rugi maka Allah Taala sini ayyam ma'dudat jadi bila kita dengar kutiba alaikumus kita duk mikir ya Allah ramailah orang mati bulan Ramadan sebab tak ta larat nak puasa maka Allah SWT terus bagi pengecualian faman kana minkum maridhan aw ala safar siapa-siapa yang dia kalangan kamu sakit kalau kita belajar bahasa Arab sakit tu mending mana maradun maradun sakit tapi dalam ayat ini Allah Taala sebut dia tambah ya maridhan ingat waktu kita nak baca pun kena panjang dia kata faman kana minkum maridhan lah Faman kana minkum maridha Maknanya siapa di kalangan kamu yang betul-betul sakit tidak ha, Dia tak kata kalau sakit ya Kalau kata maradhan Adna al marad Sakit sikit boleh makan Kenapa makan tu? Oh pening kepala boleh makan Kenapa makan tu? Saya berjalan tadi kaki tersepak duri Sepak batu luka boleh makan Tapi bila Allah kata maridan Lah kita tak boleh makan kecuali kita betul-betul sakit. Doktor kata awak ni kalau puasa, melambatkan sembuh atau menambahkan sakit. Boleh kita makan. Bismillah. Jangan duduk malu lagi, makan. A'u ala safarin ataupun apabila kamu bermusafir. Musafir di sini, musafir yang mendatangkan masyakah. Menyusah kepada kita sebab dia panggil Mazinnat, mazinnatul masyakah as-safar. Musafir itu salah satu daripada ciri-ciri boleh membawa kesusahan. Timbul lagi soalan, boleh lagi ke tidak kita pakai ayat ini? Di zaman kita hari ini orang musafir dengan kereta, Masya Allah, dengan ikonnya, dengan naik kapal terbang pula, relax, ya duduk tidur atas kapal terbang. Ada orang tanya kepada seorang syekh ulama besar, nama dia Imam Al-Haramain. Dia kata, Tuan Syekh, zaman, zaman dia tu, kalau zaman kita ni tanya kita, lagi kuat. Eh dia kata sekarang ni jalan dah baik Perjalanan dah elok Adakah kita boleh lagi guna ayat ni? Kata dia Tuan Syekh Dia kata cukup lah Masyakahnya seorang itu Apabila dia berpisah dengan keluarga dia Itu pun sudah dikira masyakah Tapi dalam sudut faikahnya Para ulama menggariskan bahawa Kita kena berusaha Lebih daripada dua marhalah Dua marhalah Bolehlah kita kita buka puasa Dan Mana baik kita makan ke kita puasa Allah sebut dalam ayat dalam Quran ni faman kana minkum maridan aw ala safarin kita musafir nak makan ke nak nak jawab daripada ulama yang pertama sekali tak boleh makan di rumah Aa, kita tak sahur dah malam ni sebab pagi esok nak musafir kan kita tak sahur lalu dah kita hak sahur tu makan sarapan pagi oh sedap lepas subuh duduk goreng mi dah istri dia sebab kita nak travel lah dia tak boleh tak boleh bermula tak boleh makan kecuali setelah bermulanya musafir mana kita dah mula confirm dah kita travel barulah kita boleh makan itu pun kena ingat sukalah kita boleh makan kan tapi Tuhan kata apa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara kata ulama tafsir apabila kamu buka puasa fa'iddatum min min ukhar menjadi kewajipan kepada kamu ganti pada hari lain Allahu Akbar kalau boleh buka puasa tak payah ganti saya rasa ramai orang tak ada di rumah boleh Ramadan mana pergi oh masya Allah pergi sana pergi sini tak sebab nak buka puasa tapi ingat fa'iddatum min min ukhar ganti pada hari lain yang ganti tu lah tak tahan sampai ada setengah muslimat ni mesej pada ustaz-ustaz dia kata ustaz saya tahun ni nak puasa Full puasa Tak mau buka puasa Habis nak makan pil untuk tahan haid Boleh ke tak boleh Kita kata yang pertama sekali Perbuatan itu tidak digalakkan Tidak sunnah Nabi kita SAW kata Muslimah semua makan pil belakang Sebab kita nak puasa sekali lah. Itu amrun kata Allah ala banati Adam Seitu arah itu satu benda lumrah tabi'i yang Allah Taala tetapkan ke atas anak-anak perempuan Bani Adam Kenapa kita nak sekat dia? Hai, Saya nak puasa Puasa lah Waktu boleh Ni ada setengah orang ni bila hari 10 akhir Ramadan Dia hantar soalan menangis Dia kata saya sangat sedih Ustaz Sebab tahun lepas pun tak dapat Tahun ni pun tak dapat juga Kata tak dapat apa? Tak dapat apa ni 10 akhir Ramadan Kita kata Allah SWT ni maha kaya dengan ni pihak muslimat Allah SWT ni maha kaya dia tahu apa yang kita nak kalau kamu betul-betul sayang kepada Ramadan kalau betul-betul nak ihya layali Ramadan malam-malam Ramadan kita bukan mula waktu tak boleh kita mula waktu awal lagi. awal Ramadan siap dah berapa juzuk Quran nak baca satu hari baca awal-awal lagi solat terawih bersama dengan imam tak pernah miss balik sambung di rumah lagi dengan tahajud contohnya jadi waktu kita uzur insya Allah itulah peluang Allah SWT nak bagi peluang kepada muslimah nak siapkan kuih-kuih yang tak siap lagi ha. Tak, nak tukar kain lansir ataupun nak tukar kerusi sebab dia nak pergi masjid tak boleh uzur tapi di awal sebelum uzur tu semuanya full dia punya dia punya jadual insya Allah Allah Ta'ala akan beri pahala pencin kepada dia orang ni tak pergi masjid sebab dia uzur syar'i jangan bimbang jadi tak usah duduk apa panggil kacau dia punya perjalanan jangan kacau ia pentingnya fa'iddatum min ayyamin ukhar maka menjadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian suami dan ibu bapa bertanya kepada isteri dan anak-anak adakah puasa yang tahun lepas yang mereka tinggal telah diqadha pada tahun ini boleh tanya tak? Ya, kena tanya balik tanya isteri isteri kata saya mana ada kodo kita tak ada kita dah pencing dah cuti ni nah, habis dah dia anak tanya dia awak tahu lepas ada tinggal puasa ada 7 hari 10 hari paling lama dalam mazhab syafi'i berapa hari 15 hari kan tempoh haid kena 15 hari puasa sekarang ni sampai ke akhir syaban sempat lagi jadi kita ya suami ni puasa sekali dengan dia ada saya bukan kena qada apa saya tak ada qada. Kita jadi sunat. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa banyak pada bulan Syaban sehingga kan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia kata aku qada puasa Ramadan aku tahu lepas dalam bulan Syaban kerana pada bulan Syaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada saat itu. Jadi peluang hari lain dia tak puasa sebab sebab dia nak beri orang panggil nak melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara ayat faidatun min ayamin ukhra wa 'ala alladheena yuteeqoonahu fidyatun ta'aam siapa-siapa yang mampu nak bayar fidyah ayat ini di awal Islam di awal Islam dulu diberi pilihan nak puasa nak bayar boleh pilih oh saya hari ini saya nak puasa bismillah esok rasa penat bayarlah boleh boleh pilihan tapi Allah kata faman tatawa ami faman tatawa khairan fa huwa Siapa dia berpuasa lebih baik wa antasu khairul lakum kalau kamu puasa lebih baik daripada kamu sebab menampak kita bersemangat in kuntum ta'lamun kalau kamu tahu tentang kelebihan puasa Itu peringkat awal Islam sehingga turun ayat 185 شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدا للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شيد منكم الشهر فليصم bila turun ayat ini bulan Ramadhan itu bulan yang diturun padanya alquran quran ha? bilquran hudal linas wa bayinatin minal huda yang menjadi petunjuk bimbingan pada manusia itu sifat Al-Quran Faman minkum Siapa di kalangan kamu yang sempat bertemu dengan bulan Ramadhan fal yasum, Maka wajib dia puasa tak ada pilihan Timbul lagi persoalan adakah ayat Wa'alal ladhina yutiquna ufidiyatun itu dimansuhkan Hukumnya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kata ayat itu tidak dimansuhkan tapi ayat itu dikecilkan peranan dia. Orang yang sah, apa ni, sihat wal afiat, orang yang tidak musafir, maka fal yasum wajib dia kena puasa. Wajib dia kena puasa. Tak boleh tak boleh pilih-pilih lagi. Tapi ayat ini untuk siapa? Ayat ini diberi kepada kibarusin. Orang-orang tua yang tak larat. Kita ni bila sudah tua Nak puasa tak larat Kan Tak ada tenaga dah Tak mampu lagi nak puasa Maka pada saat itu Allah SWT beri kelonggaran kepada kita Boleh je dia tak puasa Dia puasa setakat mana dia mampu Contohnya dia mampu sampai zuhur Dia mampu setakat pukul 10 pagi Lepas 10 pagi tak boleh dah Kena makan ubat contohnya Maka boleh dia buka puasa Dan dia ganti pada hari yang lain maaf dia bayar video sehari cupok beras cupok beras ni banyak ke sikit kalau saya kita sebut cupok hari ni anak-anak kita yang baru duduk mengaji ni tak tahu dia tak apa benda cupok saya dulu waktu cakap dalam TV ada orang telefon dia kata ustaz anak saya duduk kata ustaz tu cakap cupok je berapa banyak mana jadi ulama semasa membuat ukuran dengan uh, sukatan semasa lebih kurang 700 gram tak sampai sekilo pun beras 700 gram yang kena bayar jadi kita boleh bayar untuk orang tua kibar usin orang orang tak mampu dia boleh bayar bayar fidyah nama dia bayar bayar fidyah kita yang mampu lah tidak ada fidyah wajib kita kena ganti pada hari lain dan kena puasa pada hari Ramadan kemudian bila mari ayat ni kan tadi ayat pilihan nak puasa boleh nak bayar boleh orang sakit boleh buka puasa jadi sahabat-sahabat dok fikir adakah ayat itu masih kekal dengan turunnya faman shayidamin yasum masih kekal atau tidak maka Allah Subhanahu taala ulang sekali lagi ulang sekali lagi waman kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin ukhra Siapa yang sakit atau musafir hukumnya tidak berubah masih kekal dia boleh buka puasa fa'iddatum min ayya min dan dia kena ganti pada hari lain kita kata Alhamdulillah maka dalam ayat puasa ini Allah Ta'ala sebut satu kaedah suatu hukum yang begitu besar dalam syariat Islam ini tuan-tuan kena tanda suatu hukum yang besar dalam syariat Islam ini iaitu al-yusr wa'adamul haraj Syariah Islam ini dibina di atas dasar mudah dan tidak menyusahkan. Mudah, tidak menyusahkan. Tengok dalam ayat 185 ni. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Taala nak bagi kesenangan kepada kamu, dia tak mahu kamu susah. Masya-Allah tabarakallah. Tuhan nak suruh kita senang, tak mahu susah. Hey. Macam mana nak senang? Puasa tu masyakah, kan? Puasa itu susah Kita kata demikianlah jiwa manusia ni Kalau tidak ada perjuangan Kalau tidak ada lah Tidak ada satu apa ini, ujian Kita tak tahu Setakat mana darjah kita Maka Allah suruh kita puasa Disyariatkan Difardukan puasa Tapi kalau kamu tak mampu Boleh ya buka Itu dia panggil Karena itu Para Para atibak mengatakan Kalau kita pergi melawat di hospital-hospital Bulan Ramadan kurang orang daripada luar Ramadan. Tak tahu sebab apa orang tak nak duduk di hospital, mungkin sebab dia nak puasa di rumah dia ataupun kurangnya sakit di bulan Ramadan. Wallahu alam. Jadi beberapa kali saya pergi ceramah di hospital, kita tanya, bagaimana perkembangan? Dia kata agak kurang sikit. Ini ada ada perkembangan, ada ada sihah di situ. Kalau tak ada ayat ni, puasa seperti solat, tuan-tuan boleh bayangkan bagaimana Ramadan sebelum Ramadan ni ahli yang tak kuasa kubur kena bawa cash nak kereta pergi gali siap-siap ada kubur macam di Madinah gali kubur siap ready make kata orang macam di Mekah dah ah, makcik tu orang sakit baru ni mati petang nanti AJK Masjid terima laporan baru pakcik tu yang sakit tu mati sebab kena puasa tapi tidak berlaku sedemikian kenapa? sebab yuridu Allahu bikumul Yusra Allah nak kamu senang Maka dalam bak puasa kita musafir Kita nak buka puasa ke tak nak buka puasa Jadi para ulama mengatakan ada tiga kategori Yang pertama sekali pilihan Nak buka buka tak nak buka tak payah Yang kedua sekiranya menimbulkan masyakah Maka baiklah kita buka puasa Sebab satu lah sebut di dalam hadis Laisa minal bir asyamu fis safar Bukalah satu kebaikan itu Puasa ketika musafir Ulama mengatakan kalau ada masyakah tapi kalau sekiranya bukan sangat masyakah kalau kita puasa boleh menimbulkan menyebabkan kematian boleh menyebabkan apa-apa sebagaimana berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi suruh buka puasa para sahabat dalam musafir ada yang tak nak buka puasa Nabi kata ulaika humul usah mereka itu derhaka sebab dia walaupun masakalnya besar dia sudah pingsan boleh rebah kita kata tapi tak nak buka puasa juga maka orang tu dikira bukan lagi orang yang buat kebajikan di dalam bak puasa. Jadi alhamdulillah. Allah kata walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Walitukmilul iddah>, <tuk milul> iddah. Ini arahan Allah Azza wa Jalla, naklah kamu sempurnakan bilangan puasa kamu. Berapa hari? Dua puluh sembilan atau Atau tiga puluh Tak lebih daripada itu Sumpurnakan bilangan Kemudian Walidu kabirullah Nalah kamu bertakbir ha, Jadi bila masuknya Tamaknya Ramadhan Tamaknya Ramadhan Masuknya Malaya Raya Apa kita kena buat? Kita kena mula dengan Takbir Allahu Akbar Allahu Akbar ha, Takbir Raya Ni ada orang yang sibuk dia tak kebir raya kenapa tempat kita ni sedih-sedih mendayu-dayu kita kata lagu kita macam tu nak buat macam mana apa nak tak kebir raya semuanya tak kebir macam duduk perang lah ke yang pentingnya takbir itu berlaku di rumah kita boleh takbir di masjid boleh takbir di mana saja boleh takbir cuma saya bimbang hari ini kita tak takbir takbir zaman kita ini telah diswastakan siapa tu lo takbir ha yang duk takbir siapa TV dengan radio dak takbir kita tak takbir juga dak sibuk dengan kuih gaya dah lah jangan serah kepada mereka takbir kita setiap orang itu kena ber bertakbir barulah kita dapat dapat pahala menunjukkan kemenangan bahawa eh syaitan walaupun kamu goda ke macam mana berlaku alhamdulillah aku setelah menyempurnakan puasa aku sebulan walitukmilul iddata walitukabbirullah kemudian ia di antara perkara yang ajaib kata di para ulama dalam ayat puasa ini Allah Ta'ala bawa kepada kita ayat 186 satu, lapan, Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Ujibu da'wata da'i za da'an Fal yastajibu wal yu'minu bi yarsudun dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau hamba aku tanya anni tentang aku Allah kata orang mari tanya aku kamu jawab fa inni qarib kalau kita baca dalam ayat-ayat lain bila sa'alak yasalunaka Allah kata faqul kamu jawab ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi dalam ayat ini Allah tak suruh Qul dia terus jawab fa inni qarib kenapa Allah tak sebut gugur perkataan kul katakan ulama tadabbur ta kata betapa Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu kepada hamba-hamba dia aku ni sangat dekat jawab terus kalau hamba tanya tentang aku fa inni qarib aku dekat jadi bila Allah Subhanahu wa taala dekat tak payahlah kita duduk susah-susah ni kita nak berdoa pergi sana kita doa waktu kita nak berdoa waktu kita nak berdoa maka diantara waktu yang mustajak doanya waktu puasa kan dalam hadis Nabi SAW sebut tiga orang yang tidak ditolak doa dia di salah satunya daripada al-saim dakwatul saim doa orang yang berpuasa dakwatul mazlum doa orang yang dizalimi dakwatul musafir orang musafir contohnya maka Bulan Ramadhan lah bulan yang kita kena ambil peluang besar-besar untuk berdoa. Ada riwayat kata hina yuftir ketika nak buka puasa. Ketika nak buka puasa itulah waktu kita tak sempat nak berdoa. Nampak tak? Yang orang perempuan sibuk dengan dapur dia, yang muslimin pula duduk sibuk dengan macam-macam. Kadang-kadang diarah lagi, ada lagi barang tak cukup nak buka puasa, kena pergi cari bazar. Kita kata jangan bazirkan masa, masa sangat keemasan. Allah Ta'ala nak dengar kita berdoa di saat itu. Doa. Apakah doa yang baik? Doa yang baik sekali kita doa untuk kita sendiri. Kita doa, ya Allah jadikan aku ni orang yang soleh, orang yang baik, isteri, orang yang baik, anak-anak, doakan. Kemudian doa jangan lupa doa ibu bapa kita. Rabbighfirli wali Kita tengok waktu saat nak buka puasa ni sibuknya ibu kita. Dak, dak menyediakan makanan pada saat itu kita berdoa sungguh-sungguh dan kita doa kepada sahabat-sahabat kita yang kita sayangi. Itu dipanggil doa min zahril ghaib doa di sebalik tabir orang tak tahu pun kita doa itu yang terbaik dan bila kita doa waktu orang tak tahu maka pada saat itu malaikat tolong aminkan doa kita bila kita kata ya Allah ampunkan dosa fulan malaikat kata amin walaka kamu sama juga kamu sama juga bila kita doa sahabat kita sakit kita doa sembuh malaikat kata mu pun sembuh juga bila kita doa murah rezeki kamu doa murah rezeki juga ini satu cerita, cerita nakal ni Tapi cerita mustajak doa ni Ada seorang suami tu, kawan dia tak ada isteri Tua dah dia ni Cari isteri tak dapat-dapat Jadi dekat nak buka puasa dia pun doa khah kepada kawan dia Ya Allah, Ya Tuhan ku, tolonglah saudara aku tu Bagilah isteri yang soleha kepada dia Isteri dia tengah duk idam makanan Dengar doa, suami doa ni, terus mari Dia kata abang, doa ni jangan baca dia kata saya bukan baca untuk saya Baca untuk kawan tu Kesian dengan dia Ni waktu mustajak Isteri kata tak boleh Rupanya isteri dia sudah belajar fiqh doa Bila kita doa kepada kawan kita di sebalik tabir Mana dia tak tahu Malaikat mari amin Engkau dapat juga ha, Jadi ha, itu suami tu Isteri dia faham Suaminya tak apa ingat tak Dia tahu oh, patut pun jadi isteri kata doa lain lah kalau nak doa untuk dia kau doa depan dia supaya malaikat tak amin untuk awak Masya Allah, tabarakallah. Ha, yang penting sekali bagi kita Uji budak wa tadda'i zada'an Allah kata aku perkenankan doa Jadi dalam ayat ini Allah kata apa Fa'inni qarib Maka janganlah kita uh, Bertempik bila kita berdoa Jangan Kita doa biasa-biasa ya. Pernah sahabat-sahabat sekali Bila dia berjalan ni dia mereka uh, suara Berzikir Nabi kata Arbi'um ala anfizikum Nabi kata Kesianlah diri kamu sendiri Kamu panggil Allah Ta'ala Yang maha mendengar Allah Ta'ala bukan yang tidak ada Allah Ta'ala yang maha dekat Jadi panggil perlahan-perlahan Jadi Alhamdulillah pada jemaah sekalian Akhir ayat puasa kita Ingat tak Di awal siang ayat puasa dulu Berapa jam Maghrib dengan Isya yang boleh buka puasa Ataupun yang tertidur Sebagaimana seorang sahabat tu Dia tertidur Dia balik rumah dia Tanya isteri ada makanan Isteri ingat ke suami dia tak balik Buka puasa di masjid Dia kata tunggu sekejap aku pergi cari makanan Kawan dia letih sangat Tertidur Bila mari tertidur Masya Allah tabarakallah Balik-balik mari hmm, Tertidur dah suami aku tak sempat makan Bila tak sempat makan apa jadi Maka esoknya dia Pensan Orang beritahu kepada Nabi SAW Nabi pun susah hati ada pula di kalangan sahabat mari pula terdua tepuk kata dada ya Rabbi halak tu ahlak tu binasa dah saya ni. Kenapa? Sebab semalam saya melakukan persetubuhan selepas solat Isya. Sahabat-sahabat dia tak malu dia mengadu dengan Nabi. Kita hari ni malu nak tanya kan? Ataupun tak reti nak bertanya. Kalau kita tanya jangan tanya saya. Ustaz, apa hukumnya saya salah buat kerja tengah hari? Jangan gitu pergi tanya hukum hukum orang yang buat macam ni jadi Nabi susah hati tengok sahabat-sahabat ada yang terlanggar pantang ada yang pengsan maka Allah SWT turun ayat Quran 187 Uhillalakum laylatas siyamin rafasu ila nisaikum <tik> Dihalalkan kepada kamu pada malam berpuasa Untuk bersama melakukan persetubuhan bersama dengan isteri kamu Tak ada masalah lah Hunna libasul lakum wa antum libasullahun. Tengok Allah Taala guna bahasa kiasan. Mereka tu pakaian kamu, kamu pakaian dia. Dia tak katalah benda lain sebab tak sesuai kita nak baca dalam solat buat berat juga dah. Arrafas dengan makna jimat. Kalau kata ayat ni jimat berat juga. Tengah hidup baca Quran, lakukanlah wajib. Maknanya itu dia panggil bahasa uslub Quran secara halus. Allah kata apa? Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa'afa'ankum Allah Ta'ala tahu ada di kalah kamu yang telah menginanya Buat kainat melalui diri sendiri sebab langgar larangan puasa Fataba alaikum Allah terima ta'ba wa'afa'ankum Allah Ta'ala maafkan kamu Alhamdulillah kata Alhamdulillah tuan-tuan Fal'ana basiruhunna wa ma kataballahu lakum sekarang Basiruhum pergilah duduk dengan isteri kamu bukan zakat duduk wa bataru ma katab Allahu lakum tuntutlah cari apa yang Allah Taala nak tulis pada kamu maka kata di para ulama di sini Allah Taala suruh lakukan persetubuhan itu di semata-mata kita nak mencari anak-anak yang soleh dan nak baikkan diri kita tidak jadi masalah alhamdulillah setakat mana Wa kulu wa syrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytul aswadi minal fajr Sehingga jelasnya benang putih daripada benang hitam Maknanya boleh boleh kita buka puasa dan boleh melakukan persetubuhan itu daripada maghrib sampai ke subuh esok Panjanglah masa Summa atim musyama ilal lail Ha, bila mari subuh sempurnakan puasa kamu sampai ke malam besok pula wala wa antum akifuna fil masajid dan jangan sekali-kali kamu mengaku persetubuhan waktu kamu sedang beriktikaf. Ha, jadi sistem iktikaf ni kita kena hidupkan iktikaf. Pertama sekali pada sebelum akhir Ramadan duduk di masjid. Tilka hududullah fala taqrabuha. Demikianlah batasan sempadan Allah Ta'ala buat Jangan kamu hampiri Apalagi nak langgar Kazalika yubayyinullahu lakum Kazalika yubayyinullahu ayatihi Linnasi la'allahum yattaqud Demikianlah Allah Ta'ala telah nyatakan Ayat-ayat dia kepada manusia Supaya mereka menjadi orang yang bertakwa Kata di para ulama tadabur Mula ayat 183 La'allakum tattaqud dan ayat 187 penutup ayat puasa la'allahum kenapa yang pertama la'allakum yang kedua la'allahum ha, tengok berbeza sebab ayat yang pertama kita tak mula puasa lagi mudah-mudahan kamu jadi orang bertakwa masuk puasa dengan doanya dengan ibadat-ibadatnya selesai puasa Allah kata la'allahum mudah-mudahan kamu semua sudah menjadi orang yang bertakwa Masya Allah tabarakallah puasa itu duduk di celah-celah taqwa la'allakum wa la'allahum subhanakallah kemudian di akhir ayat lepas pada puasa mari ayat 188 wala takunu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam li ta'kulu fariqam min amwalin nasi bil ism wa antum ta'lamun Allah kata apa? Wala tak, dan janganlah kamu memakan harta antara kamu dengan jalan yang batil dan janganlah kamu memberi harta itu kepada para hakim para pemerintah dengan niat untuk mendapatkan sebahagian daripada harta orang lain dengan jalan dosa artinya para jemaah sekalian kamu dah puasa sebulan puasa tu kita meninggalkan makan, minum, jimak semua tu halal bagi kita, betul tak? makan, minum halal, Bersetubuh dengan isteri yang di, telah dikahwin ni halal tapi kita tinggal semata-mata kerana Allah maka Allah kata kamu dah masuk masa Ramadan takkanlah kamu nak makan yang haram maka Allah Taala bawa peringat ayat jangan kamu makan harta orang lain dengan cara batil dengan cara menipu dengan cara riba dengan cara rasuah bagi rasuah kepada hakim-hakim kepada orang-orang yang berkuasa untuk mendapat harta yang tidak halal jadi alhamdulillah para jemaah sekalian ayat Quran inilah tadabbur ringkas kita kepada ayatus siam yang sangat-sangat ringkas dan insyaallah pada jumaah kita boleh lagilah nanti ambil tafsir-tafsir yang tada, boleh kita tadabbur ayat-ayat Quran begini insyaallah mudah-mudahan Allah taala beri kepada kita rahmat yang banyak wa ballighna ramadan ya Allah sampaikan kita kepada Ramadan wa nahnu fi sihhatin wa afiatin. dalam keadaan kami sihat wal dan kami dapat melakukan ibadat dengan sebaik-baik mungkin insyaallah fa taqabbalhu minna kemudian kabulkanlah apa yang kita lakukan itu subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin